Apa? Tidak semua orang diberi ketinggalan. Tidak semua makhluk ini dikurniakan ilmu. Dan tidak semua yang diberikan ilmu ini diberikan apa? Keikhlasan. Ingat ya? Faham ke? Tidak semua yang dikurniakan ilmu ini dikurniakan apa? Keikhlasan. Sebab tu Ustaz pesan kamu. Ingat ke pesan Ustaz? Setiap kali kita belajar ilmu, kita niat apa? Innamal a'malu sesungguhnya amalan kita niat. Apa kita niat untuk ilmu? Pertama niat kita apa? Cuba, ya Allah, niat pertama kita apa? Untuk membaiki diri kita, untuk menjaga diri kita daripada kesesatan, daripada penyelewengan. Yang kedua apa? Untuk menyebarkan kepada orang lain. Sama-sama kita kembali mencari redha Allah. Faham tu? Sebab apa? Tambah kita sekarang ni Ustaz kata ya, Allah kurniakan ilmu. Okey. Kemudian ingat, dengan ilmu kita beramal. Dan kita usaha cari keikhlasan kita. Faham tak? Kita cari keikhlasan. Ilmu, Allah kurniakan ilmu. Kita tahu kelebihan ilmu apa? Mengapa? Ustaz, jaga betul kamu solat berjemaah. Sebab Rasulullah sebut apa? Lau tusalluna fi buyutikum kama yusalluna haula'il mutakhallifuna la taraktum sunnata nabiyikum wa idza taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum. Faham tu? Tiba tengok. Kalau kamu membiasakan diri kamu solat di rumah, fi buyutikum, la taraktum sunnata nabiyikum, berarti kamu meninggalkan sunnah Nabi kamu. Wa idza taraktum sunnata nabiyikum, apabila kamu telah meninggalkan sunnah Nabi kamu, berarti apa? La dhalaltum, kamu telah sesat. Faham tu? Sebab tu Ustaz jaga betul. Mesti kalau solat berjemaah, mesti solat berjemaah. Sebab sebut walau taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum, berarti kamu telah sesat. Tinggal sunnah Nabi berarti kita memilih kesesatan. Ingatlah, pegang ni. Lau taraktum sunnata nabiyikum, mada? Apa jawapan dia? Lau harfu syarat. Lau harfun mada? Harfun syarat. Lau taraktum sunnata nabiyikum. Apa jawab dia? La mula jawab. La dhalaltum, berarti kamu memilih kesesatan. Jelas tu? Sebab tu kata kita jaga. Sama sekarang kita zaman kita kan, kadang-kadang Ustaz berdoa lah, semoga-moga Allah kurniakan Ustaz kekuatan, kurniakan kita kekuatan supaya kita terus genggam apa Rasulullah tinggal kepada kita. Faham tu? Sebab tu Rasulullah sebut akhir zaman ni Pak, sayati zamanun 'alan nas as-sabiru ala dinihi, akan datang satu detik nanti, satu zaman nanti, sayati simba harful istiqbal, akan datang, sayati, akan datang, zamanun 'alan nas, satu masa pada manusia ini, as-sabiru, orang yang bersabar, ala dinihi, atas agamanya. Apa makna agama? Syariat ni. Apa syariat? Yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Summa ja'alnakum ala syari'atin minal amri fattabi'ha. Summa ja'alnakum, kemudian kami jadikan kamu ala syari'atin minal amri. Syariat. Maka ikutlah kamu. Jadi as-sabir ala dini, orang yang bersabar di atas tuntutan agama ini, ala dini, atas syariat ni. Summa ja'alnakum ala syari'atin amri fattabi'ha, dia ikut syariat, ditinggalkan. Kal qabid, seperti dia menggenggam apa? Kal qabidi alal jamri, bagaikan dia apa? Dia menggenggam bara api.
Sebab perit dia hidup tu. Faham tak? Kalau dia lepas, berarti apa? Kalau dia lepas, tak mau pegang sebab panas sangat, berarti apa? Terpadamlah bara-bara api Islam itu. Makna terpadamlah Islam pada dia. Jelas tu, terpadam. Tak sayangkah tambah kita orang berilmu? Takkan kita nak harap orang jahil genggam apa? Bara Islam. Takkan kita nak harapkan orang jahil yang tak dikurniakan ilmu untuk jaga bara Islam. Faham tu? Jadi akal qabid alal jamri, bagaikan dia menggenggam bara api. Dia lepas, terpadam agama pada dirinya. Dia genggam, memang menyala terus. Tapi apa? Dia bakar tangan dia. Bakarlah. Asalkan api Islam tidak terpadam. Untuk apa? Mungkin kita hanya mampu genggam bara saja. Nanti datang selepas kita mereka yang marakkan balik api Islam. Faham tak? Kita jangan bagi lepas bara ni. Macam mana pun jangan bagi lepas bara ni. Sebab insya Allah bara nanti disambut untuk generasi yang akan datang dengan apa? Mereka tukar bara ini jadi apa? Api yang kembali marak. Jelas tu. Sebab tu kita niat betul kepada Allah. Niat betul, ya Allah, aku tuntut ilmu ni, ya Allah, aku nak jaga agama-Mu, ya Allah. Semoga Engkau menjadi aku asbab untuk menjaga agama ini. Jelas. Sebab Rasulullah sebut satu lagi hadis. Rasulullah sebut hadis apa dia sebut? Satu ketiga Rasulullah sebut. Sahabat ni Abdullah ibnu Amru ibnu As. Abdullah ibnu Amr bin As. Dia kata bainama nahlu haula Rasulillah. Bainama, sewaktu mana kami ini berada di sekeliling Rasulullah mukmin mana? Bainama nahnu, sewaktu mana kami haula Rasulillah, berada sekeliling Rasulullah. Ini dia. Sahabat menuntut ilmu pada siapa? Pada Rasulullah. Idzakara al-fitnah. Dia sebut fitnah. Kekacauan yang berlaku dalam agama ini. Zakara fitnah. Ingat fitnah ni Rasulullah sebut kan? Dalam sebuah hadis, tabi'in mereka mengadu kepada Anas bin Malik. Suatu zaman pemerintahan Al-Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Dia zalim. Al-Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi dia zalim. Zaman dia zaman Abdul Malik bin Marwan. Dia zalim. Jadi tabi'in pun mengadu pada dia, fitnah, dia bunuh orang semua kan. Jadi dia kata apa? Isbiru. Anas bin Malik kata isbiru. Fa innahu la ya'ti zamanun illa walladhi ba'dahu syarrun minhu. Sesungguhnya fitnah yang berlaku ni, fa innahu la ya'ti zamanun, tidak akan datang zaman, melainkan wa ba'dahu, zaman yang akan datang ni syarrun minhu, akan lebih parah lagi, akan lebih huru-hara lagi daripada zaman sekarang. Hatta talqau rabbakum, sehingga kamu bertemu dengan Tuhan kamu. Sekarang kita tengok fitnah apa? Fitnah solat duduk atas kerusi. Sekarang fitnah solat berjarak. Fitnah ditutup apa? Tutup masjid. Fitnah semua. Dan kita tak tahu apa lagi akan datang fitnah yang akan datang. Kita tak pasti apa akan datang. Kena bersabar. Sebab tu Rasulullah sebut, dia kata, Rasulullah kata apa? Fitnah ni, idza marijat uhuduhum, idza marijat uhuduhum, apabila marijat uhuduhum, apabila janji mereka ini manusia ini marijat ittarabat, mereka tak tunai janji, masing-masing tidak ada amanah, masing-masing janji mereka tak tepati, masing-masing tak jaga amanah mereka, tak jaga perjanjian mereka, tak jaga. Orang politik, kita tengok sekarang politik pun tak jaga, sekadar berkawan, lepas tu bermusuh, lepas tu berkawan, lepas tu bermusuh, itu saja kerja mereka. Idza marijat uhudum, mereka tak jaga perjanjian mereka. Wa khaffat amanatuhum, dan nipis amanah mereka. Yang diberi amanah bohong, kata dia benar-benar amanah. Saya hanya menjalankan amanah tugas saya, bohong.
Kau jaga amanah kau dengan orang tak kenal. Kau orang kenal, tak apa, kita boleh kau tim kan sebut siapa? Apa sebut? Boleh kau tim ke? Selalu guna istilah kau tim kan? Wa khaffat amanatuhum, dan nipis amanah mereka. Saya ni sebenarnya bukan saya tak boleh tolong ansur, tapi saya ni menjaga amanah. Ayalah. Cuba aku bayar sikit. Itu nantilah kita runding belakang. Wa khaffat amanatuhum. Okey. Tengok Rasul sebut ni zaman tu. Wa kanu hakadha. Umat waktu itu begini. Hakadha. Rasul buat begini. Syabbaka baina asabi. Begini. Apa maksud Rasulullah? Zaman kita ni, zaman yang akan datang Rasul sebut ni, wa kanu hakadha. Umat manusia begini. Apa maksudnya begini? Cuba tengok. Rasul nak tashbih apa ni? Ini tashbih Rasul. Wa kanu kaf huruf apa? Huruf tashbih. Wa kanu hakadha. Mereka begini. Umat manusia begini. Wa syabbaka baina asabihi. Rasulullah buat begini. Apa maksudnya? Maksudnya kita tak boleh beza lagi manusia. Orang beriman berhujah dengan Al-Quran. Orang beriman yang jujur, dia berhujah dengan Al-Quran, dia berhujah dengan hadis. Orang fasik yang ikut hawa nafsunya, dia berhujah dengan Al-Quran, dia berhujah dengan hadis. Bahkan orang munafik, dia berhujah dengan Al-Quran, berhujah dengan hadis. Faham tak? Jadi masyarakat orang awam ni, dia tak tahu mana satu betul. Dalam urusan agama ini, mereka tak tahu mana satu yang betul. Sebab wakanu hakadha. Ini kata benda ni haram, Quran, hadis juga. Benda ni bid'ah, dia guna Quran, benda hadis juga. Ini dia kata sah, dia guna Quran, dia guna hadis juga. Wakanu hakadha. Orang awam jadi pening. Sebab apa? Orang beriman yang jujur dengan ilmunya, dia berhujah dengan Quran dan hadis. Orang munafik yang mencari kepentingan dunianya, dia berhujah dengan Quran dengan hadis. Orang fasik yang apa? Yang mencari kepentingan dunianya, faham tak? Ikut hawa nafsunya, dia gunakan Quran dan hadis untuk hujah dia. Wa kanu hakadha. Tak ada beza. Pegang. Jadi situ Abdullah bin Amr bin As. Mada naf'alu 'inda dhalik? Kalau begitu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, tengok. Pegang betul pesanan Rasulullah. Pegang betul pesanan Rasulullah. Dia tinggal untuk kita ni. Apa aku buat kalau sudah keadaan begitu? Idza ra'aitum nas marijat uhudum. Bila kau melihat manusia, mereka tidak lagi menjaga perjanjian sama mereka, amanah mereka nipis sangat. Bila-bila boleh pecah amanah. Masing-masing kepentingan diri sendiri. Okey, manusia begini. Khaffat wa kanu hakadha, begini. Mada af'al? Apa yang perlu aku buat waktu itu? Amr bin As, dia tanya. Dia tak apa, sebab dia pemimpin dia siapa? Rasulullah. Apa aku perlu buat? Dia pegang Rasulullah. Dia tanya Rasulullah. Rasulullah sebut, tengok ni. Khudh ma ta'rif. Khudh ma ta'rif. Wada' ma tunkir. Khudh. Kau ambillah, kau amallah, kau peganglah. Ma ta'rif. Apa yang engkau kenali, yang engkau ketahui daripada agama ini. Kau pegang. Apa yang kau tahu pada agama ini, kita tahu. Semenjak kita lahir, kita solat macam mana? Solat berjemaah rapat tak rapat? Rapat. Itulah kita belajar sirah Rasulullah, cara dia solat, sirah para sahabat, sirah tabi'in, sirah tabi'in, sirah apa itu? Kita buka Iqna' pun begitulah, kita buka Minhaj pun begitulah, kita buka Raudah pun begitulah, kita buka apa? Abi Qasim pun begitulah cara solat berjemaah. Kita buka Bulughul Maram pun begitulah. Begitulah cara solat, tak berbeza langsung.
Khudh ma ta'rif. Ambillah apa yang kamu ketahui daripada agama ini. Pegang. Pegang. Wada' ma tunkir. Kau tinggalkanlah benda yang kau ingkari, yang tidak engkau kenali dalam agama ini. Pernah kita kenalkan agama ini kalau ada wabak tutup masjid? Tak pernah. Zaman Sayyidina Umar tak pernah tutup masjid. Zaman para sahabat, zaman tabi'in, zaman salafus tak pernah tutup masjid. Tak kena. Tak pernah nak riwayat mereka solat berjarak. Tak pernah mereka buat solat jemaah bentuk dam ataupun bentuk papan catur. Tak pernah. Wada' ma tunkir. Kau tinggalkan apa yang kau ingkari. Faham tak? Khudh ma ta'rif. Kau peganglah apa yang kita baca dalam minhaj, dalam minhajnya, dalam dalam iqna'nya, dalam Abi Qasimnya, dalam Bughul Maramnya. Sebab semua sebut bagaimana cara Rasulullah solat. Dia bawa lagi hadis macam mana cara solat berjemaah, apa hukum solat berjemaah, begini terang satu kan. Khudh ma ta'rif wada' ma tunkir. Tinggalkanlah, sang Rasulullah, tinggallah apa yang kamu ingkari, kamu tak kenali. Sekarang saya tanya kamu, Rasulullah pesan apa? Ambil yang kita kenali dalam agama, yang kita ketahui dalam agama, yang ditinggalkan oleh apa? Para sahabat, para tabi'in yang bawa sunnah Rasulullah kepada kita. Khudh ma ta'rif. Ambil apa kamu kenali. Wada' ma tunkir. Tinggallah apa yang engkau ingkari. Faham tak? Jelas tu? Mudah tak mudah Rasulullah sebut? Pegang apa kamu kenal. Yang kamu tak kenal, biarpun kau bawa hujah macam mana, Rasulullah tak buat, para sahabat tak buat, tabi'in tak buat, a'immatul mujtahidin Syafi'i, Malik, Abu Hanifah, Ahmad, tak ada seorang pun fatwa begitu. Atba'ul mujtahidin, a'immatul mujtahidin, pengikut mereka Imam Ibrahim Mudhani, Ibrahim Al-Mudhani, Ibrahim Al-Harabi, Harmalah, Yaqub Al-Buti, tak ada seorang pun fatwa begitu. Wada' ma tunkir. Boleh. Tinggallah apa yang kamu ingkari. Rasulullah bagi wasiat cukup mudah. Kemudian dia kata apa? Fa'alaika bi umuri khassati nafsi. Kalau kita tak boleh jaga sudah orang sekeliling kita, kita jaga diri kita. Urusan kita, kita jaga diri kita, kita jaga keluarga kita, kita jaga orang dekat yang mampu kita jaga, yang dengar cakap kita. Umurnya khassah, jaga. Beritahu anak kita, jangan. Ini yang kita warisi daripada Imam Syafi'i, daripada Imam Malik, daripada Nafi', daripada Abdullah bin Umar, daripada Rasulullah. Ini kita warisi ilmu mereka. Daripada Imam Syafi'i, siapa guru dia? Imam Malik, siapa guru Imam Malik? Nafi', siapa guru Nafi'? Abdullah ibnu Umar. Ini kita warisi. Salat kita berjemaah bukan bentuk papan catur. Itu salat yang tidak pernah kita kenali dalam agama kita ingkari. Jaga diri kita. Okey. Fa'alaika bi umuri nafsika khassah. Jaga urusan diri kita. Okey, ini kita begini agama kita ya. Ayah pesan begini, bapa pesan begini, abi pesan ini. Jangan sekali-kali. Faham tu? Wada'il umuril ammah. Kalau orang nak pegang selain daripada yang Rasulullah nasihatkan kita, orang nak pegang selain daripada Rasulullah nasihat apa nasihat Rasulullah tadi? Khudh bima ta'rif. Pegang apa yang kamu kenal. Wada' ma tunkir. Tinggallah apa yang kau ingkari, tak pernah kau kenal pun. Kemudian fa'alaika bi umuri nafsika khassah. Jaga diri kita. Sebab tu sebut balik, ini pesanan Rasulullah. Ustaz hanya sampai pesanan Rasulullah, jaga. Balik, jangan solat berjarak. Ingat, wasiat siapa ni? Wasiat Rasulullah. Jangan solat berjarak. Jujur kita dengan ilmu kita. Jujur dengan sebab apa? Kalau ilmu kita belajar sini jelas macam mana cara solat, kita benda itu luar pada syariat. Tiba-tiba kita ikut solat berjarak. Kita mempersenda-sendakan ilmu kita. Kita tak jujur dengan ilmu kita.
kita tak jujur dengan ilmu kita, tidak ada keikhlasan dengan ilmu kita. Sebab kita ilmu kita harap apa? Kita hanya harap keberkatan saya. Faham tak? Ilmu kita, Ustaz selalu ulang ya. Kita harap kita ilmu kita bukan banyak mana sebenarnya. Ilmu kita terlampau sedikit. Yang sedikit ni, sebab sedikit kita harap apa? Kita hanya harap apa? Keberkatan. Jangan kita mempersenda-sendakan ilmu yang Allah kurnia pada kita. Kita belajar dalam apa? Ikhlas. Kita belajar dalam apa? Bulughul Maram. Jangan persendakan. Begini cara Rasulullah SAW. Jangan sekali-kali kita persendakan ilmu kita. Jelas tu? Ini pesan Rasulullah. Khudh bima ta'rif wa da' ma tunkir. Tinggalkan. Kalau tak mampu, fa'alaika bi amri khassah. Kalau kamu nak solat berjarak, kamulah. Aku tetap solat seperti Rasulullah tunjukkan. Faham tu? Boleh? Okey. Wada'il umuril ammah. Kalau mereka pegang, kamu peganglah. Aku sebab Rasulullah pesan, khudh bima ta'rif. Ambil yang apa kau kenali daripada agama ni. Wada'il ma tunkir. Ada wujud soal sini? Mana? Yang mana istighasah itu tanya. Istighasah. Yang apa? Yang mana soal istighasah tanya? Aghithni. Begini saya katakan. Bismillah. Cuba tengok kita. Soalan dia. Adakah perkataan aghithni ya Rasulullah, aghithni ya Rasulullah syirik? Adakah perkataan aghithni? Mana aghithni? Apa nak aghithni? Tolonglah aku wahai Rasulullah. Adakah itu syirik? Sebab tu kita kalau ingat, ta'allam qabla an tatakallam. Ta'allam, belajar sebelum kau nak bercakap. Okey, kita tengok kalau nak iqna, setiap perkataan diguna apa? Al-hawala, lughatan, wasti. Semua ilmu kita belajar, dia akan guna apa? Maknahu lughatan, maknahu istilahan. Dia tak makna tu. Sekarang apa makna istighatsah? Apa makna istighatsah? Allah subhanahu wa ta'ala فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكذه موسى فقضى عليه. فاستغاثه الذي من شيعته. Maka istighatsah mana apa? Makna istighatsah tambah alif dan sin. Makna dia talabul ghauthi, memohon pertolongan. Faham tak? Jadi kita tanya, apa disebut? Aghithni ya Rasulullah, bantulah aku wahai Rasulullah, tolonglah aku wahai Rasulullah, syirik. Syirik. Minta Rasulullah tolong, syirikkah? Faham tak? Minta Rasulullah tolong, syirik tak syirik? Syirik. Hadza fi ghayatil jahli wad dhalalati. Kalau siapa syirik, itulah kemuncak kejahilan dan kebodohan, kesesatan. Mengapa minta tolong jadi syirik? Sahabat ada minta tolong Rasulullah kat waktu hidupnya? Okey, tengok. Sahabat minta tolong Rasulullah? Ada? Minta tolong Rasulullah? Di akhirat kita minta tolong Rasulullah atau tidak? Dalam hadis Bukhari, fastaghatsa bi Adam wa Musa wa Muhammadu fastaghatsu. Mereka memohon pertolongan mula-mula pada apa? Adam. Lepas Adam siapa? Musa. Kemudian siapa? Rasulullah. Tapi riwayat panjang, mula-mula istighatsah dengan siapa? Dengan Adam. Adam tak mau. Dan kemudian dengan apa? Nabi Nuh, Nabi Nuh tolong. Kemudian Nabi apa? Musa, Nabi Isa, baru Rasul Nabi Ibrahim. Kemudian apa? Rasul mawjud hadis tu. Jadi sekarang di mana syiriknya? Minta Rasulullah, aghithni ya Rasulullah, tolonglah aku wahai Rasulullah. Minta tolong tu syirikkah? Kalau kata minta aghithni ya Rasulullah syirik, makna dia sendiri tak faham makna ibadah, tak faham makna tauhid. Apabila tak faham makna tauhid, dia tak faham makna syirik. Sebab tu saya kata, dia penyakit ni apa? Okey, dia penyakit apa? Sebab tu satu masalah kita kenapa? Al-hukmu ala syai' far'un min tasawwuri. Kita menghukum suatu itu merupakan cabang daripada kita menggambarkan suatu. Okey, sekarang minta tolong Rasulullah. Ustaz sebut, aghithni ya Rasulullah, tolong aku Rasulullah. Ustaz sebut, Abidi,
Aghithni ya Rasul Abidi, tolong aku Abidi. Syirik tak syirik? Tolong aku. Fi madha? Aku pasang paip, tolong Ustaz pasang paip. Syirik tak syirik? Minta Abidi tolong pasang paip. Syirik tak syirik? Syirik tak syirik? Minta Abidi tolong pasang paip. Aghithni atau asta'in bika ya Abidi. Aku minta tolong kau Abidi untuk pasang paip. Syirik tak syirik? Okey, tolong aku Rasulullah. Okey, tengok dia kata, tolong aku Rasulullah, dia kata syirik. Ustaz sebut, Bidi, aghithni ya Abidi fi tarkibil Hanafiyah. Tolong aku Bidi pasang paip. Syirik tak syirik? Istighatsah dengan manusia? Minta tolong manusia? Okey, hadis 40 Rasulullah sebut. Fa idza sta'anta ya Allah. Fa idza sta'anta fasta'in billah. Apabila kau minta tolong dengan Allah. Tapi Ustaz minta tolong Abidi, syirik tak syirik? Faham tak? Sini kita hadis ni kena faham dirayatul hadis. Dirayah makna dia. Apa Rasulullah sebut? Ibnu Abbas. Ya ghulam, maka iqra' hadis hadis ya ghulam. Fa idza fasa'alta, apabila engkau minta, hanya minta pada Allah. Wa idza sta'anta, minta, hanya minta pada Allah. Akmal, jangan kau minta duit dengan bapak kau. Kau hafal hadis apa? Fa idza sa'alta, engkau minta dengan siapa? Minta dengan siapa? Dengan Allah kan? Kau minta duit dengan bapak kau kan? Rasulullah minta fa idza sta'anta, minta tolong dengan siapa? Fasta'an billah. Faham tak? Boleh faham tu gambaran sini? Jadi sekarang istighasah, isti'anah itu bukan ibadat. Faham tak? Jadi contoh sebut aghithni ya Rasulullah, tolong aku, tolong apa? Tolong doakan kepada Rasulullah, tolong bagi syafaat kepada Rasulullah. Aghithni ya Rasulullah. Kita perlukan syafaat Rasulullah. Sebab apa? Sebab Rasulullah perantaraan rahmat Allah kepada kita dengan perkataan Rasulullah. Rahmat Allah pada kita ini perantaraan siapa? Rasulullah. Siapa yang ingkar? Itu jadikan antara kita dengan Allah perantaraan. Syirik sudah tu. Siapa pun yang ingkar perkataan ni? Rasulullah merupakan perantaraan rahmat Allah pada kita. Siapa pun yang ingkar? Allah sebut, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak utuskan engkau Muhammad melainkan sebagai rahmat. Kehadiran Rasulullah itu rahmat kepada kita. Makna seperti mana wahyu Quran direct Allah kepada kita. Direct tak direct perantara apa? Rasulullah. Rahman Allah perantara Rasulullah. Quran perantara Rasulullah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Faham tu? Jadi begitu sebut istighasah ni, kita minta tolong. Aghithni ya Rasulullah. Okey. Minta tolong dengan Rasulullah syirik. Ya, istighasah dengan Rasulullah, aghithni Rasulullah syirik. Saya nak tanya. Nanti di akhirat dia nak minta siapa syafaat dia? Nak minta Firaun syafaat daripada dia kah? Sebab minta tolong Rasulullah syirik. Sekarang aghithni ya Rasulullah, tolong aku Rasulullah, dia kata syirik. Sekarang di akhirat nanti dia minta syafaat pada siapa? Sebab tadi minta tolong syafaat dengan siapa? Dia minta dengan Firaun kah? Sebab Rasulullah syirik. Boleh faham kah? Jelas tu? Aghithni ya Rasulullah, minta syafaat, minta kau doakan pada aku. Boleh tak boleh kita minta doa Rasulullah kita? Boleh. Sabit tak sabit? Bahkan keluarga kita yang beriman pun dia doa untuk kita. Keluarga kita yang beriman pun doa untuk kita. Sebab apa hadis tu? Apabila kita buat kebaikan, kejahatan, keburukan, tiba-tiba dibentangkan amalan pada kaum kerabat kita beriman, apa mereka doa? Allahumma la tumithu hatta tahdiyahu kama hadaitana. Ya Allah, janganlah kau matikan dia sehingga engkau beri petunjuk kepada dia seperti engkau beri petunjuk pada kami. Itu doa di alam barzakh. Jelas tu. Jadi kalau kata aghithni ni Rasulullah syirik. Sebab apa? Aghithni ya Rasulullah, tolong aku ya Rasulullah. Tolong syafaat aku, tolong doakan untuk aku. Sebab apa? Okey. Sekarang itu saya kata, di mana dia kata syirik ni? Sebab istighasah tu bukan ibadat. Istighasah tu minta pertolongan. Sama isti'anah. Isti'anah minta pertolongan. Soal minta pertolongan. Itu bukan ibadat. Sama tawassul. Siapa kata tawassul ibadat? Tawassul bukan ibadat.
Siapa kata tawassul ibadat? Cuba buka kamus Arab. Tawassul ibadatkah? Tawassul ibadatkah? Siapa kata tawassul ibadat? Tawassul itu bukan ibadat. Isti'anah bukan ibadat. Sebab ibadat hanya untuk Allah. Untuk Allah. Okey, kalau kita kata isti'anah ibadat, minta pertolongan ibadat. Kalau kita kata isti'anah, istighasah ni ibadat, Jahannam. Sehari-hari berapa kali kita syirik? Di pasar, tolong angkat ikan ni sekejap, tolong hantar ni sekejap. Kau tolong hantar ya, tolong. Istighasah tu minta pertolongan. Faham tak? Ni kau pergi Mekah, tolong doa untuk aku sama ya. Faham tu? Jelas tu? Sebab tu saya kata, orang yang mengatakan aghithni ya Rasulullah syirik, dia tak faham makna tauhid, tak faham makna syirik, tak faham makna istighasah, tak faham makna ibadah. Jelas tu? Sebab kita aghithni ya Rasulullah, tolong. Sebab apa? Waktu dia hidup boleh tak boleh? Boleh. Para sahabat minta Rasulullah tolong. Di akhirat kita boleh kan tolong pada dia? Boleh. Fastaghasu. Dah hadis riwayat hadis. Fastaghasu bi Adam. Mereka minta istighasah, minta pertolongan. Untuk apa? Disegerakan hisab. Sekarang tak boleh sebab di alam barzakh. Okey, maknanya ini lagi pelik. Waktu Rasulullah hidup boleh minta istighasah, minta pertolongan dia. Di akhirat boleh, tapi sekarang di alam barzakh dia tak boleh. Faham tak? Sebab apa? Sebab tak boleh. Mengapa waktu Rasulullah hidup boleh, di alam akhirat tak boleh? Boleh. Sebab sabit hadis Bukhari kan. Tapi waktu di alam barzakh tak boleh kita istighasah Rasulullah. Kalau kita tak boleh berarti apa? Berarti kita roh Rasulullah binasa sebinasa-binasanya. Tak ada apa-apa sah. Sedangkan kita salat apa? Assalamu alayka. Bukan hu. Sejahtera ke atas engkau, bukan ke atasnya. Faham tu? Jelas tu? Jangan, sebab tu saya sebut dia kena faham makna syirik. Jelas tu? Sebab istighasah ni makna isti'anah, memohon pertolongan. Sebab tu saya kata, Ustaz sebut kamu ya. Dulu Ustaz kitab Wahabi tu, nama dia apa? Fathul Majid fi Syarhil Kitabut Tauhid, karangan Abdul Rahman Ali Sheikh. Ustaz Khatam Talaqi ya. Ustaz Khatam Talaqi tu. Sebab tu saya kata, sini kita kenal sebenarnya. Ustaz kata golongan Wahabi ni. Ustaz belajar. Kita nak tahu, kita belajar. Kita kena belajar. Ustaz belajar. Kita nak tahu ni kata. Baru kita nampak macam mana cara mereka fikir ganjil. Sebab tu Rasulullah sebut hadis apa? Okey. Apa? Rasulullah sebut apa? Hidasul asnan. Okey. Sufahaul ahlam. Hidasul asnan sufahaul ahlam. Mereka ni umur mereka muda-muda. Makna muda ni apa? Mereka tak mutqin dalam ilmu. Makna hadis ni dia belajar riwayah saja. Dia tak muitqan dalam dirayah hadis. Mana dirayah hadis? Fiqh hadis tu. Di segi bahasanya apa, balaghahnya apa, nahunya apa, istinbat fiqhnya apa, aqwal ulama padanya apa hadis ni. Faham tak? Jadi kita tengok masa istighasah ni mereka kata apa? Dia sebut, orang sebut aghithni ya Muhammad ni. Berarti apa? Dia beribadat, dia memohon doa pada Rasulullah. Dia minta doa pada Rasulullah. Doa tu ibadat. Apa dia sebut? Aghithni ya Rasulullah. Tengok ni pahaman dia orang ya. Apa sebut? Aghithni ya Rasulullah. Berarti apa? Dia minta doa pada Rasulullah. Sedangkan doa tu ibadat. Ad-doa mukhul ibadat. Doa tu otak ibadat. Jadi mereka ni kepada mereka ni orang istighasah ni diturunkan ayat. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu yaumal qiyamah ila yaumil qiyamah an du'a mughafilun. Siapakah lebih sesat? Wa man adallu mimman yad'u min dunillah. Siapakah yang lebih sesat pada orang yang menyeru selain pada Allah? Okey, orang yang mereka tuju pada ni yang istighasah Rasulullah. Ya Rasulullah aghithni. Okey, ya Rasulullah aghithni kan? Dia tuju pada. Dia kata, "Wa man adallu mimman yad'u min dunillah." Siapa lebih sesat daripada orang yang menyeru selain pada Allah? Man la yastajibu ila yaumil qiyamah. Yang takkan jawab permohonan mereka sampai hari akhirat. Wa hum an du'aim ghafilun. Sedangkan mereka dengan doa mereka mereka lalai pun. Tak dengar pun permintaan mereka, doa mereka. Ayat ni Allah tuju pada siapa? Orang musyrikin. Mingka mereka para berhala. Tapi mereka ni, mereka tuju pada orang istighasah Rasulullah. Itu kita kata golongan Wahabi Khawarij. Ayat tu makna berhala dengar tak dengar? Tak dengar. Wa hum an du'aim ghafilun.
sedangkan mereka lalai berdoa mereka. Rasulullah dengar tak dengar? Kita minta pada dia. Dengar. Kita bagi salam dengar tak dengar? Assalamu. Kalau tidak, Allah tak syarat kita bagi assalamu alaika, sejahtera ke atas engkau. Siapa kata Rasulullah tak dengar? Kita pergi kubur dia, assalamu alaika ya Rasulullah. What itu? Tapi Allah sebutkan wahum an du'a ghafilun, sedangkan mereka lalai dengan permintaan mereka ini. Dengan apa? Doa mereka ni. Itu Allah sebut orang musyrikin doa kepada berhala. Mereka beribadat pada berhala. Sedangkan ini bukan beribadat pada Rasulullah. Minta Rasulullah tolong apa? Tolong doakan, tolong bagi syafaat. Faham tu? Jelas tu? Jelas ya? Ini tiba-tiba apa? Aghithni ta'ala syirik akbar lagi. La jahannam, itu kalau faham gitu. Faham tak? Sebab bahaya Ustaz kata. Ini Ustaz kata. Cuba tengok setiap fiqh. Nanti kita masuk bab apa? Dia akan bagi apa makna ibadat lughatan. Lughatan at-tadhallul. Minha tariqun mu'abbadah. Makna ibadat itu merendah diri. Antara tariqun mu'abbadah. Syar'an, di segi istilah, apa makna ibadat ini? Ghayatul khusyuk wat tadhallul liman iqtaqada al-abid rububiyatu. Kemuncak kerendahan dan apa? Ketundukan kepada yang abid orang bidat tadi, dia yakin ini mempunyai segala sifat-sifat ketuhanannya. Faham? Ma itiyani bima amar bihi, dengan mengerjakan apa diperintahnya. Qalban, hatinya, wa qaliban, dan juga anggota badannya. Sebab tu kita solat, kita berdiri. Ibadat tak ibadat? Ibadat. Sebab apa? Kita berdiri, tangan kita letak di sini, kita berdiri, hati kita niat apa? Niat mengabdikan diri pada Allah. Orang berdiri nyanyi lagu negaraku, punya ibadat tidak? Dia berdiri juga. Faham tak? Wa qumu lillahi qanitin, berdirilah kepada Allah dengan penuh khusyuk. Kita berdiri, solat, ibadat. Tapi orang berdiri lagu negaraku, ibadat tak ibadat? Berdiri ibadat, sama istighatsah. Faham tak? Berdiri ibadat, istighatsah. Okey, kita minta doa pada Allah, itu ibadat. Tapi minta orang lain, itu apa? Itu bukan ibadat pada dia. Ibadat pada Allah, tapi minta dia tolong apa? Tolong doa macam kita lah. Tolong doa pada aku. Boleh faham tu? Jelas ya? Okey. Sebab saya kata benda ni, ini antara fitnah akhir zaman. Ta'allam qabla an tatakallam. Tata'allam qabla an ta'allam qabla an tatakallam. Belajar sebelum kau bercakap. Boleh faham tu? Jelas tu? Istighatsah. Itu makna istighatsah, isti'anah. Sebab tu Ustaz sebut hadis tu. Fa idza sta'anta fasta'in billah. Sama juga macam isti'anah. Yalah, hadis Rasulullah sebut tu. Man yassar man nafasa an mu'minin. Iqra. Hadis hadis fi istinilal aidan. Yalla ifang. Man nafasa an mu'minin. Yassar Allah. Wa man wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni Allah, dalam pertolongan hambanya, selagi mana hamba itu memberi pertolongan pada saudaranya. Minta pertolongan kan? Minta pertolongan makhluk. Wallah ya iqra. Wallahu fi Allah pada pertolongan hamba. Maka al-'abdu, selagi mana dia mentolongkan saudaranya. Orang minta tolong kita, kita tolong. Jadi adakah orang minta tolong pada kita? Jangan kau minta tolong, kau syirik tu. Orang minta tolong sebab Allah, Rasulullah sebut ista'anta fasta'in billah. Minta tolong pada Allah saja. Jadi Allah sebut. Sedangkan orang minta tolong kita datang, boleh kau tolong aku? Jangan minta tolong pada aku, minta tolong pada Allah. Syirik tu. Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Wadih. Itu istighatsah. Istighatsah, isti'anah makna yang sama. Talabul aun atau talabul ghais. Faham tu? Okey, talabul ghautha. Wadih? Okey. Ada soalan lagi? Assalamualaikum Ustaz. Jika hanya berjemaah di rumah bersama keluarga, adakah ianya lebih baik daripada sendirian? Karena masjid terdekat tidak menentu, kadang-kadang rapat, kadang-kadang jarak. Jadi rasa trauma jika mau ke masjid. Ya. Okey, sebab yang kita ingat. Jadi, adakah solat berjemaah di rumah lebih baik? Sebab kalau kita solat ke masjid, kita hanya dapat apa? Fadilah solat di masjid, tapi dapat dosa bid'ah. Dapat fadilah solat masjid, tapi dapat dosa apa? Dosa bid'ah. Tapi kalau solat di rumah, dapat apa? Dapat pahala berjemaah. Berapa pahala berjemaah?
27 darjat. Tapi tak dapat fadilat tempat. Ya Allah, kaedah fikih. Al-fadilah. Ya Allah, ya Allah, ana qul. Ala hadha qawail arba'in, ya Allah. Al-fadilah. Binafsil afdalu. Aywa. Al-fadilah al-muta'alliqatu binafsil ibadah. Fadilat, kelebihan dengan diri ibadat itu sendiri. Salat, banyak orang sebut salatul jama'ati afdal salat fardhi bi 27 darajah. Salat berjemaah itu lebih baik daripada salat bersendirian dengan apa? 27 darjat. 27 darjat. Boleh. Lebih baik dengan fadilat tempat. Kita datang masjid, kita kena solat sendirian. Orang jemaah habis dah, tak ada siapa. Tapi kalau kita balik rumah, kita dapat solat berjemaah dengan isteri kita. Mana lebih baik? Lebih baik kita balik solat berjemaah di rumah. Faham tak? Sebab apa? Sebab kita dapat kelebihan 27 darjat. Kelebihan solat berjemaah sendiri. Cuma kita dapat apa? Kelebihan solat di masjid. Tambah sekarang, kalau kita solat masjid, sudah tak dapat fadilat berjemaah. Dapat dosa bid'ah. Satu lagi apa? Dapat dosa bid'ah. Okey, dapat fadilat masjid. Tapi apa? Dapat dosa bid'ah. Sebab tu lebih baik kita solat berjemaah di rumah. Jelas tu? Okey. Waj'alu buyutakum. Pada Nabi Musa tu. Waj'alu buyutakum qiblatan lakum. Nabi Musa. Tertekan sudah kan? Maksud. Okey, waj'alu buyutakum yalah qiblatan lakum. Jadilah rumah kamu musalla kamu. Fitnah sudah. Waj'alu buyutakum qiblatan lakum. Dia rumah kamu qiblat kamu. Mana dia? Jadilah rumah kamu tempat ibadat kah? Solat kamu. Boleh? Kalau tak ada apa? Tak boleh sah. Masjid berjarak. Masjid terdekat berjarak. Nak dapat jauh sangat. Sebab tu tambah-tambah orang istiqamah untuk jaga sunnah ni. Sebab tu Rasulullah buat apa? Al-ibadatu fil ayyamil haraj ka hijratin ilayya. Kamu beribadat pada zaman fitnah, zaman waktu berlaku pembunuhan, kekacauan agama semua ni kan, seperti kamu berhijrah padaku. Nah, nak berjumpa solat berjemaah, jaga sunnah ni, terpaksa bergerak 30 km baru boleh berjemaah. Untuk jaga solat berjemaah, lepas Isya boleh balik rumah. Kalau tidak, terlepas berjemaah. Sebab apa? Masjid dekat, semua ikut apa? Ikut syariat WHO. Nak jaga sunnah mana? 20 km terpaksa pergi. Kahijratin ilayya. Rasulullah sebut. Al-ibadah, waktu kamu beribadat waktu itu, kahijratin ilayya. Seperti kamu datang berhijrah padaku. Besarnya kelebihannya. Boleh? Okey, boleh Ustaz Syiri? Ada khalas? Allah, Fadhil Kasir. Yalah, depan nujib al-mukhtasaran. Yalah, iqra. Assalamualaikum Ustaz. Apa hukum membaca Al-Quran melalui handphone? Sedangkan Al-Quran ada Al-Quran di sebelah kita. Okay. Adakah ganjaran pahala membaca Al-Quran melalui handphone sama dengan ganjaran baca Al-Quran? Okey, dia tak sama. Sebab ingatlah, sebab dia mushaf. Sebab dia kata, okey, ganjaran sama. Dua-dua dapat pahala bacaannya, tapi ganjaran dia tak sama. Sebab apa? Sebab mushaf dia ada apa? Dia ada kemuliaan. Handphone tak ada kemuliaan macam mushaf. Dia campur semua. Faham tak? Sebab tu, tebah mushaf ni apa? Sebab tu dah bahkan hukum la yamassuhu illal mutahharun, tidak menyentuhnya melainkan orang yang disucikan. Sebab tu ganjaran sama tak sama? Tak sama. Sebab tu kalau ada handphone, ada mushaf, lebih baik nak baca di handphone boleh, tapi lebih baik ambil mushaf baca. Okey, ambil mushaf baca. Sebab tu tarikh Quran apa? Tarikh Quran wal kitabun al Rasulullah sallallahu alaihi Jibril al maktub fil ditulis di mushaf. Okey lagi. Okey. Mukhtasar. Tanya tentang apa? Apa pendapat Ustaz berkenaan Hizbut Tahrir? Okey, Hizbut Tahrir kalau Ustaz di Jordan difatwakan sebagai sesat. Dia mengembangkan kembali pemikiran Mu'tazilah atau pemikiran akal, antaranya menolak azab kubur. Ini yang diasaskan oleh Syekh An-Nabhani dari Palestin. Hizbut Tahrir. Dia Hizbut Tahrir ni dia punya fokus dia mengembalikan khilafah. Dia itu dia balik khilafah. Sebab tu antara akidah syadzah yang ganjil, mereka akliyah. Dia cuba bawa balik fahaman Mu'tazilah. Sebab tu waktu Ustaz di Jordan dulu difatwakan sebagai antara golongan sesat itu. Yang menyeleweng. Dia kembalikan balik, saya kata apa? Pemikiran Mu'tazilah. Okey.
Jelas tu? Ini Hizbut Tahrir. Dia khilafah. Macam mana? Kalau kita tahu lah. Okey. Pergi pujuk pemimpin untuk serahkan khilafah kepada mereka. Mereka pimpin itu saja. Okey, jelas ya? Tak jelas juga sebab ni panjang. Cuma kita kata Hizbut Tahrir difatwa Ustaz di Jordan dulu difatwakan sebagai sebuah alat kumpulan sesat. Itu saja. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apakah betul tindakan saya memberitahu anak-anak saya ketika berada di rumah? Apa? Adakah betul tindakan saya memberitahu anak-anak saya ketika berada di rumah keluarga lain jangan pergi masjid di situ kalau solat berjarak? Jangan pergi, hanya solat di rumah. Saya pesan mereka beritahu bapak saya larang. Boleh, betul. Itu betul. Sebab pesan Rasulullah tadi kan, khudh bima ta'rif wa da' ma tunkir. Ambil yang kau kenali agama ini, tinggalkan apa yang kau ingkari. Kita untuk diri kita, untuk anak kita, untuk keluarga kita. Betul. Jadi akhir ialah. Cepat mau cuti sudah ni. Yalah, haula yantadhiruna lil-dajjaj al-mashwi. Kerajaan Arab Saudi mau khutbah Jumat yang disampaikan di semua masjid minggu ini memberi amaran mengenai kumpulan jemaah tabligh kerana didakwa sudah sesat sehingga mendorong keganasan. Arahan itu dikeluarkan oleh Menteri Ahli Agama Dr. Abdul Latif Al-Sheikh. Ali Sheikh, bukan Al-Sheikh. Bukan Ali Sheikh, Ali Sheikh. Apa makna Ali Sheikh? Abdul Latif Ali Sheikh. Apa makna Ali Sheikh? Bukan Ali Sheikh, Ali Sheikh. Ali Sheikh makna keturunan Muhammad Wahab lah tu. Okey. Arahan itu dikeluarkan oleh Menteri Ahli Agama Dr. Abdul Latif Ali Sheikh. Ali Sheikh, bukan Ali Sheikh ya. Okey. Yang mahu semua khatib di masjid menyampaikan khutbah ini mengenai amaran terhadap golongan pendakwa tersebut. Apa pandangan Ustaz? Apa pendapat? Okey. Masalahnya Wahabi pun sesat sudah. Macam mana lagi mak dia Wahabi pun sesat? Sebab kesesatan mereka jelas depan mata kita. Mana? Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da 'amim hadza. Wahai orang beriman, orang musyrik itu najis. Jangan mereka hampiri Masjidil Haram selepas ini. Itu depan Masjidil Haram bah. Hotel Hilton, La Meridian, Concord. Nampak tu? Hotel Hilton depan Kaabah, keliling Kaabah. Kerja siapa? Kerajaan Saudi. Okey, mereka fatwakan. Hukum bembat fatwakan. Sesiapa yang memohon bantuan orang kafir memerangi umat Islam, hukum dia murtad. Tapi 1990 mereka dirikan, panggil kerajaan tentera mereka buat pengkalan tentera di Dammam untuk perang orang Iraq. Sedangkan mereka sebut kalau membantu orang kafir, orang mereka membantu orang kafir memerangi orang Islam, hukumnya murtad. Faham tak? Allah sebut munafik tu. fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana dairah. Maka kau melihat orang pada hatinya merosak, munafik, kufur dalam hati mereka. Yusari'una fihim, bersegera pada mereka orang Yahudi Nasrani. Jadi mereka panggil tentera mereka buat pengkalan di Dammam untuk lawan tentera orang Islam Iraq. Sedangkan bin Baz sendiri fatwa, siapa buat kita murtad. Boleh tu? Jelas tak? Okey, jadi ingat ya. Okey, naqul al-fatawa al-wahabiyah la i'tibar indana. Fatwa-fatwa golongan Wahabiyah ni tidak ada nilai di sisi kita. Fatwa golongan Wahabi ni tidak ada nilai di sisi kita. Fatwa Wahabi ini tidak ada nilai di sisi kita. Sebab mereka apa? Ingat ya? Abdul Latif Ali Sheikh. Sebab ini memanglah perjanjian Muhammad Abdul Wahab kan? Perjanjian Muhammad Wahab dengan Ali Saud. Pemerintahan politik dipegang oleh Ali Saud. Hal ehwal keagamaan dipegang oleh keluarga Muhammad Abdul Wahab. Jadi sebab tu Ali Saud pegang apa? Politik. Raja Saudi. Tapi Ali Wahab sebab Ali Sheikh, makna keluarga Syekh Abdul Wahab lah tu. Sebab tu Abdul Latif Ali Sheikh, Abdul Rahman Ali Sheikh. Sebab tu kita sebut fatwa al-wahabiyyin la i'tibar alaina. Fatwa golongan Wahabi kita tak ada iktibar padanya. Golongan Hasyawiyah ni tak ada iktibar pada kita. Dia fatwa apa? Golongan apa? Tabligh sesat. Memang tengah benda tabligh kita tak boleh terima, tapi tak sampai kita puas sesat. Berapa banyak amalan mereka buat tak mampu kita buat. Okey, berapa ramai orang pergi masjid dengan usaha dakwah mereka? Berapa ramai orang balik ke masjid dengan usaha dakwah mereka? Faham tak? Okey, tiba-tiba apa? Fatwa sesat. Okey, jelas tu.
Itulah ya. Jadi kita fatwa Saudi la iqtibara ladaina. Kita tak ambil nilai sisi kita. Jelas? Okey. Wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakiran mazidah. Ya rabb lakum sultanik. Allahumma salli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil wal muttaqina imama. Allahumma salli al-bala wal waba wal fahsy wal munkar wal mihan wal fitan wal syarr ghairu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. يلا من يؤذن